Okay, perlawanan seterusnya daripada dalam kota diwakili oleh Nick Faiz, Afiq dengan Kek Kiara. Baru nak start 0-0. Apik lah, Apik. Yes. Yes, point will come. Point will come. Kau datang. Macam mana tadi? Okay. Servis Servis tadi agak gugup sikit.
Okay, last commentary dengan dia lain. Mana boleh? Ni, banyak mistake ni. Paruh putih, tak apa lah. Ah, komen si. Al-Qurullah Firdaus ni dekat Menara Kembar Bank Rakyat. Sempena Presiden KLBA Cup. Yeah.
Dalam. On. Online. Thank you.
Well, yeah.
Shuttle, shuttle. Ini servis tadi lah. Aduh, selalu ceramah kat orang servis. Hari ni kita servis, tapi tak apalah. Begitulah. Okay, terima kasih kerana menonton. Assalamualaikum.